Semangat perpaduan perlu dipupuk melalui pelbagai aktiviti termasuk kegiatan riadah yang mampu mewujudkan suasana harmoni di kalangan masyarakat. Menteri Besar Terengganu Dr. Ahmad Syamsuri Mokhtar berkata, bumi Terengganu mempunyai daya tarikan alam semula jadi yang indah dan kelebihan ini perlu dimanfaatkan sepenuhnya. Menurut Dr. Ahmad Syamsuri, usaha mempromosikan Bukit Keluang, Bukit Maras serta Gunung Cemerung yang lebih popular dengan CBL wajar diperkasakan dengan sokongan agensi kerajaan, pengusaha pelancongan serta badan bukan kerajaan. Aktiviti-aktiviti lasak di luar ini adalah perlu dibudayakan. Budayakan itu perlu melalui kempen-kempen dan kita akan berterusan mengadakan kempen-kempen dan pemimpin kerajaan di pelbagai peringkat daripada Menteri Besar sampai ke Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri dan Ahli Dewan Undangan Negeri, Ahli Parlimen seharusnya mengambil inisiatif di peringkat parlimen dan dom masing-masing untuk mempromosikan, untuk sama-sama terlibat, bukan sekadar beritahu rakyat supaya terlibat dalam aktiviti outdoor seperti mendaki bukit-bukit dan gunung ataupun trekking ataupun trailing yang kesemuanya adalah aktiviti yang menyihatkan tubuh badan. Jadi bukan sekadar berkempen tetapi masing-masing kena terlibat. Menurut Ahmad Syamsuri, kerajaan negeri sentiasa memantau perkembangan serta sambutan pengunjung terhadap destinasi yang disenaraikan dari semasa ke semasa. Kita akan masukkan dalam kalender pelancongan aktiviti-aktiviti yang boleh dijalankan. Umpamanya macam Bukit Maras. Saya sendiri telah naik ke mendaki Bukit Maras dan saya lihat banyak potensi yang boleh kita kembangkan dengan kedudukan yang tidak terlalu tinggi. Tapi tidak terlalu rendah, tapi kita boleh ada paragliding, boleh ada paragliding dan sebagainya yang boleh menarik minat seluruh warga Malaysia dan daripada luar sekali. Dr. Ahmad Syamsuri berkata pihaknya turut mengalu-alukan cadangan serta pandangan semua pihak dalam mewujudkan kehidupan yang berkualiti di kalangan masyarakat sejajar dengan slogan kerajaan negeri, maju, berkat dan sejahtera.